Dan salam sejahtera. Apa khabar hari ini? Berjumpa lagi kita dalam channel Cikgu Rozlawati. Untuk kali ini, kita akan meneroka berkaitan dengan matematik setingkatan 1, bab 12, perwakilan data. Jom. Seterusnya kita pergi kepada standard pembelajaran. Pada kali ini ialah menjana soalan statistik dan mengumpul data yang relevan. Soalan statistik. Soalan statistik ialah soalan yang boleh dijawab dengan mengumpul data dan terdapat keragaman atau kebolehubahan dalam data tersebut. Untuk makluman, petikan ini daripada buku teks di muka surat 266. Okey, sebagai contohnya, soalan statistik di sini adalah berapakah tinggi murid dalam kelas 1 amanah. Okey, keterangan terdapat kebolehubahan dalam tinggi murid. Contohnya 150 cm, 156 cm, 164 cm dan sebagainya. Okey, contoh yang kedua adalah apakah makanan kegemaran murid kelas 1 amanah. Okey, terdapat keragaman dalam jenis makanan kegemaran, misalnya nasi lemak, mi goreng, laksa dan sebagainya. Okey, seterusnya adalah kaedah pengumpulan data. Kaedah yang pertama adalah temubual. Misalnya, seorang pelajar lelaki ini menemubual pelajar perempuan cara murid datang ke sekolah. Kaedah kedua adalah tinjauan. Misalnya program televisyen yang digemari oleh setiap murid. Sebelum dibuat tinjauan, kita perlu menyediakan soalan-soalan selidik. Seperti ini contohnya, apakah program TV yang anda gemari? Drama, kartun, sukan, dokumentari dan lain-lain. Okey, kaedah yang ketiga adalah pemerhatian. Misalnya bilangan kereta yang melalui satu persimpangan jalan raya setiap jam. Dan kaedah yang keempat adalah eksperimen. Misalnya suhu air panas yang menyejuk setiap 5 minit. Bagaimanakah anda mengklasifikasikan data? Selepas data dikumpulkan, langkah yang seterusnya ialah mengklasifikasikan data. Data boleh diklasifikasikan kepada data kategori dan data numerik. Okey, kita tengok dahulu apa itu data kategori. Data kategori ciri-cirinya ialah mengukur ciri-ciri tidak boleh diukur secara berangka tetapi boleh dihuraikan. Misalnya jantina, warna kereta, perisa gula-gula dan kumpulan darah. Okey, data numerik mengukur kuantiti diukur menggunakan angka. Misalnya, bilangan buku yang dibaca seminggu, tinggi pemain badminton, masa bersenam. Okey, data numerik terbahagi kepada data diskrit dan data selancar. Okey, dan apa itu data diskrit? Data diskrit ialah data yang diukur dalam unit keseluruhan. Misalnya, bilangan ahli keluarga ialah 6 orang. Manakala data selancar pula ialah data yang diukur mengikut skala yang berterusan. Misalnya, jisim badan murid-murid ialah 53 kg, 56 kg dan
perangan saja. Untuk contoh dan latihan, anda bolehlah merujuk kepada buku teks di muka surat 266, 267 dan seterusnya.